Kenderaan rasmi Kerajaan Negeri Melaka yang digunakan bekas Esko yang sebelum ini dilaporkan enggan memulangkannya selepas letak jawatan dirampas. Ketua Polis Melaka Dato' Abdul Majid Muhammad Ali berkata kenderaan tersebut ditemukan di sebuah kawasan kediaman semalam. Dan hasil daripada risikan dan pemantauan, kita dapati kereta yang tidak dipulangkan itu tadi telah diletakkan di aras 3 Parkland Resident. Daripada situ, semasa pihak polis sampai di tempat kejadian, kita dapati kereta tersebut dalam keadaan berkunci. Dan kita mohon kepada salah satu esko yang tidak memulangkan kenderaan tadi supaya datang menyerahkan balik kunci dan apa-apa juga aset kejayaan yang ada pada kereta tersebutlah. Tetapi esko itu tidak datang, yang datang hanya pemandu, dan pemandu dia telah menyerahkan kunci kereta tersebut kepada pihak polis. Tindakan diambil susulan laporan polis dibuat kaki tangan pejabat setiausaha Kerajaan Negeri Melaka Isnin lalu.